Kavya, let's start with oral abacus. Okay, are you ready? 3 plus 6 plus 6 9. Very good. 1 plus 5 plus 5 6. Very good. 8 8 8 minus 6 minus 6 2. Right. 1 1 plus 7 plus 7 5 6 7 8. Very good. 5 5 plus 4 plus 4 9. Right. 6 6 plus 3 plus 3 9. Right. 1 1 plus 7 plus 7 5 6 7 8. Right. 4 4 plus 5 plus 5 9 7 7 minus 7 minus 7 0. Right. 3 3 plus 6 plus 6 9. Right. 10